was that? I can just R S far. Disintegrated blade. Disintegrating. Oh, tak boleh.
Ui. デオナーモビルラスキラーホヨシ3。
ダウダー・レリー・クラウータだ。セリエナテ・エチアーだ。キースだ。ラーダーリシデトとギーレ、ドゥトゥールデアミン。Thank you.
dah hilang lah lebih baik. Bunyi mental, wow. Steadfast lagi.
Cerita lo sampai anjing. Black Dogo. Ui. Nere. Aryo, easy tu. Hahaha. Okay, okay. Kedai. Dah jumpa belum? Belum. Oh. Hai tuan. Tu ah. Nyawa dia panjang ah. Dah seru. Itu ni larang tu. Tadi Paulo dia. Acak kuat ya. Okay, okay. Defense of Selena lawan apa lah? Uff, lawan Indonesia. Barrios. Fire. Okay, okay. Tail severe. Superable. Ini semua weakness dia vulnerable. Dan ni pun sama. Until the leader has watched all cutscene.
Polisher. To stop ya stream, want to eat something. Beriorosuke Heros Dakia. Jalan buku. Wih, member nak jatuh eh. Mana? Gajah lakamnya. Ni ada lagi satu ni ah. Binatang ni. Aku rasa ada weapon lagi satu ni untuk kucing. Ah, buah-buah. Lagi satu meriah. Tigrek. Tigrek. Lagi juga macam lawan dia. Macam ni juga lah. Bila lebih kurang. Empat kaki.
kena si aku attack dia tadi. Ada orang join naik ke kan? Bulgur Anjanat ni kau kutik dia banyak footprint. Elemen Karin.
Aiden ni ke situ, ke situ. Apa masalah dia ni? Right on. Kumpul. Popo. Nanya ni. Thank you.
Apa dia? Ni ada tahi siap. Jigap kan, aku tak kena. Ini sakit hati ke? Otak dia boleh tahan ke? Tidur betul ke apa? Nak mati ya? Capture ya. Kau letak bom.
レクーテメディクーラセリエナシモアkan dulu.